3, 2, 1, go. Ya. Oh, saya aku dan selamat pagi ni. Aku turun macam ni kat Kuala Lumpur bagai Datuk pakai order baru. Okey, kan aku baru masuk ni. Lagi dalam 15 minit lagi baru dia start. Minta ada start lagi hari ni. Tengok macam orang tak ramai hari ni. Dia tak ada strike. Nanti apa-apa nanti aku update lah. Terima kasih kepada korang dah support channel aku. Terima kasih banyak. Okay, tunggu lah video lagi. Tengok ada strike atau tak ada strike. Kita jumpa lagi guys. Jadi aku update. Kita cari spot lah macam biasa. Spot kita dekat pondok kecil belah kanan masuk kolam. Bismillah, ini first class. Kita tengok ni belah mana naik dulu, belakang ke tepi ke depan ke. Abang ni dah start lah. Iya, dekat. Oh, wangi-wangi.
bawa ke depan. Kiri. Kelai. Makan pula. Angin sejuk. Sudah. Sekejap. Makan. Apa? Hujan ni, hujan. Kanan. Angkat. Kanan. Kanan.
Ikan kedua ke makan dalam hutan. Buat dalam hutan terus. Duduk je. Makan. Makan dekat. Sini. Belanja lagi. Kiri dekat. Cai sudah mari. Dah bagi. Bagus. Berapa ekor? 2 ekor. Siapa ni? Okey, ekor dah sama tang lagi. Habis aku mancing 4 jam. Masih ada lagi. Tapi tu lah, nak mancing lama tak boleh lagi. Hujan memang lebat gila lagi. 2 jam lebih hujan. Lepas tu hujan lenyap lagi. Tapi ada lagi. Asyik ada sikit lah. Okay, tunjuk asyik lah. Okay, terima kasih kepada korang dah support channel aku. Terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa di next video ke. Nak mancing lama tak boleh tadi. Memang hujan lebat. Dengan kilat, dengan ribut. Kalau hujan tak apa lagi. Ada kilat tu bahaya. Dengan parking saja. Road pun. Pacok road parking pun dah 2 jam lah. Apalah. Saja ada hasil ke. Kita jumpa di next video.